Hmm. Okey. Boleh dengar ya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. Uh, tajuk saya mudah iaitu Tun Mahathir kekal pemimpin yang paling saya sanjungi, hormati ya. Tapi itu tak bermakna saya tak boleh berbicara politik pemimpin lain atau bandingkan politik pemimpin lain dengan politik Tun Mahathir. Okay. So itu tajuk saya. Jika sudah jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya Regi Jesse Rita Odin. Dan jika anda menontonnya di YouTube tekan butang member atau join. Ya. Now, uh, ada satu posting yang dibawa kepada perhatian saya tiba-tiba oleh ramai. Oh, Regi perlu jawab, Regi perlu komen, Regi perlu balas. Oh, ini menarik. Semua jadi excited. Ya? Apa posting itu melibatkan siapa? Kenapa? Semua saya tak minat nak sebut di sini. I, I'm not interested. Nak komen balas, nak jawab, saya tak minat nak buat begitu. Okay, so bagi mereka yang kata kena jawab, I, I'm just letting it go. Okay, I'm not interested. So, yang itu jelas ya. Tapi apa yang saya nak ketengahkan di sini adalah uh, beginilah. So, di dunia politik ini, saya rasa kamu semua tahu pentak Ketaksuban tu memang ada. Tun ada pentaksub dia. Okay. PAS ada pentaksub dia. Uh, PAS ni banyak sikit. Tun ada tapi dia lebih kecil lah. Okay. Uh, dan kemudian di belah-belah UMNO ni politik dia dah ubah sikit. Dia bukan lagi kepada ketaksuban pemimpin tetapi dia lebih kepada amno telah jenamakan dia, dia uh, parti itu semula menerusi uh, ber, ya, dengan berdamping dengan Pakatan harapan dia pada saya lah pada saya dia mahu orang lebih melihat kepada politik dan isu yang dibawa oleh parti Berbanding ketaksuban terhadap pemimpin, ini saya dapat perhati. Tapi of course untuk live ini saya tak nak jelaskan bagaimana saya mencapai kesimpulan itu. So that is good, benda tu bagus bagi saya lah yang amno lakukan. Okay. So belah-belah pembangkang ini fenomena ketaksuban ni ada, khususnya pas di belah-belah PH ada. Contohnya mereka yang tak sub anwar uh, ada di belah-belah DAP dah kurang sangat dan di belah-belah tu ada tapi of course berbanding dengan PAS UMNO, uh, PH dah is much smaller now lah okey nah satu Malaysia tahu saya dukung prinsip perjuangan tun tak pernah saya tak sebut benda ni apabila saya cerita berkenaan tun Baru-baru ini saya buat video dan saya komen politik Zaid Hamidi dan politik Tun pada zaman ini berdasarkan zaman. Okay. Now, saya cerita berkenaan politik bukan peribadi tau. Okay. Maknanya, saya bukan cerita Zahid ni dia pernah ada kes ke, dia tak ada kes ke, dia dilepas, dilepas tanpa dibebas ke atau tidak ke adil ke tak adil ke itu tak kena mengena sebab saya cerita politik strategi berdasarkan perkembangan terkini dan zaman sama juga dengan tun saya tak cerita tun ada case ke tak ada case ke dia betul-betul terlibat dia bersalah ke betul ke pulau batu putih itu tak relevan saya bercerita berkenaan politik Tun bersandar kepada zaman ini. Malah saya pun ada sebut. Kalau kita banding politik Zahid dengan Tun, dia dia kehebatan tu tak sampai lagi ke tahap Tun tetapi ikut zaman sekarang Zahid is the maverick dan Tun berdasarkan zaman sekarang tak setanding. Tetapi tun tetap di hati saya pemimpin terhebat di negara ini berdasarkan pencapaian dia zaman dulu. Anwar baru masuk tahun ketiga. So dia perlu banyak lagi sebelum kita boleh buat penilaian dan perbandingan yang lebih tepat. So, saya nampak ada positif, ada nampak ada negatif. So saya cerita politik pemimpin-pemimpin ikut zaman dan bukannya peribadi pemimpin. Ya. So bila ada pihak yang mungkin terasa dia kata tun banding regi banding dengan Zahid. Zahid ni ada kes lah sampai ada orang kata perompak lah apalah kata-kata yang memang dari sudut kejituan, ketepatan politik dia tidak betul. Sebab bagi saya, saya bersandar kepada mahkamah. Ya. Ya. Saya terima keputusan mahkamah. Ini sebenarnya saya diasuh secara tidak langsung apabila saya lama berdamping atau uh, mengenali lah. Ya. Orang-orang yang objektif dan berfikiran matang, contohnya Tuan Muhammad Anif Khatri Abdullah. So bagi saya yes I I don't pada masa itu saya banyak persoalan bagaimana Zahid dilepas tanpa dibebas ya saya timbulkan banyak persoalan ha, so, tapi pokoknya saya juga masa live itu saya beritahu persoalan ada tetapi dari sudut perundangan tetap tidak ada kecacatan dari sudut kedaulatan undang-undang sebab apa yang berlaku Tak ada mana-mana benda terlarang Tak ada peguam negara pada masa itu Apabila Zahid dilepas tanpa dibebas Setelah ber... So benda tu semua dah bincang dah ha, Dah bincang Saya um, Merujuk kepada Tuan Hanif Kepada peguam lain dan sebagainya Dan dah bincang Dan saya tak boleh ratip setiap hari Dan apapun Bila saya cerita politik pemimpin Itu tak ada kena mengena sekarang ni saya kurang memberi perhatian kepada eh uh, kes-kes pemimpin. Baru-baru ini saya ungkit kes Muhyiddin. Bukan dan dan dalam saya ungkit, saya beritahu bukan niat saya nak ungkit. Saya cuma nak beritahu bahawa ada benda tak masuk akal apabila perikatan nasional pemimpin dia minta orang Sabah jangan sokong pemimpin yang ada rasuah sedangkan pengemudi kapal mereka sendiri ada kes rasuah. Sebab itu saya ungkit. So, saya kurang minat ungkit. Awak lihat, awak perasan ramai pun pernah message uh, mesej saya secara peribadi. Oh, you are not taking interest. I said no. Uh, ada kes, tak ada kes. Kes daim, uh, adil, tak adil. Saya tak tak komen awak perhatikan case Tun Mahathir bersama Zaid saya tak komen. Case uh, I think Anwar ada satu case ah. I I don't know. I I, I saya tak komen. Even case Yusuf Rauter dengan Anwar pun saya tak komen cuma bila Yusuf uh, bebas dan dilepas saya cuma beri pembetulan. Sebab orang kata ah, ini terbukti a uh, Uh, bahan bukti ditanam Saya kata, no Keputusan mahkamah menunjukkan Mahkamah tidak ada bukti Tidak boleh secara konkret beritahu Yusuf bersalah atau tidak Sebab kes pendakwaan uh, ya, Tidak berjaya meyakinkan mahkamah Maknanya kita tak tahu Cuma kes itu tak boleh diteruskan kerana kes pendakwaan lemah. Jadi adakah ianya ditanam ke tidak? Saya beritahu there is no nothing conclusive. Kemudian lagi satu saya tegur dan dari dan menerusi live saya beri mesej kepada Yusuf. Sebaik keluar awak dalam video ditemui dalam rumah seorang pemimpin kanan pembangkang. The optics is very bad. Itu menimbulkan seribu satu persoalan. Kemudian aktivis pembangkang merangkap salah seorang pemimpin parti pembangkang buat ceramah sebaik keluar jadi orang akan boleh timbulkan persoalan apakah kaitan Yusof dengan pembangkang dan sebagainya. Banyaklah. So, itu sahaja saya komen. Tapi saya tak masuk campur. Peribadi pemimpin semua saya tak masuk campur dah. Anwar dulu dulu okey Anwar kata ada kotak bukti terhadap Tun uh, dulu mungkin dulu-dulu saya pernah persoal betul ke tapi sekarang saya tak masuk campur masalah antara pemimpin kerana nombor satu pening kepala nombor dua saya berfikir mendalam dan masak-masak hala tuju politik saya yang sebenar and I do not want to be involved dengan benda-benda yang saya sendiri tidak boleh lihat dengan mata sendiri. Saya putuskan benda tu dan saya pernah cerita benda tu. So I don't want to get involved. Ha, Tun pun ada orang-orang di sekeliling dia, orang-orang kuat. Kalau mereka nak pertahan, mereka pertahanlah. Kalau contohnya Anwar kritik Tun, Anwar secara langsung ke tidak Langsung ke kata Tun ni Ada pemimpin dia berbilion-bilion Dia sakau ke apa ke Kalau ada mana-mana benda yang disebut secara langsung Ke tidak langsung oleh siapa-siapa Ke Tun ke Anwar ke Saya tak mahu terlibat Kalau ada orang di sekeliling Tun yang lebih tahu Korang boleh Pertahan Tun lah Okay So saya dah jauhkan diri Daripada penglibatan Nombor satu Kes-kes membabitkan pemimpin Nombor dua uh, Persengketaan antara pemimpin uh, Contohnya Hamzah dengan Muhyiddin uh, Mereka sebenarnya mungkin ada persengketaan Tapi saya tak pernah buat video cerita sebenarnya Muhyiddin dengan Hamzah ni Mereka ada persengketaan Tak ada, mana ada Saya cuma cerita dari sudut Apa yang saya faham Muhyiddin tidak ada sokongan majoriti di dalam bersatu sebab benda itu dibicarakan di umum. Muhyiddin sendiri bicarakan di umum di, di mesyuarat parti dia. Bahawa ada us, uh, uh, tanda tangan lah, SD lah, apalah kan. So, mereka dengar, tengah berbicara di umum. Dan saya kritikal terhadap Perikatan Nasional. Antara faktor utama adalah kerana Perikatan Nasional gagal sebagai pembangkang dan Uh, banyak benda yang dia lakukan tidak adil kepada pengikut mereka, pentaksud mereka. Kerana bila awak gagal, kemudian awak terjebak dalam gejala fitnah, kemudian banyak benda tersasar, awak buang masa pengikut dan awak menghalakan mereka ke jalan yang salah dengan memupuk kebencian atas benda-benda yang tidak relevan atau tidak patut. Jadi saya bersuara. Selebihnya, kalau contohnya isu Kes Muhyiddin pun saya jarang komen. Isu menantu dia pun saya jarang komen. Kalau Azmin Ali baru-baru ini Wan Saiful ke Wan Faisal cerita babak uh, video Azmin, saya cuma ungkit sebagai membandingkan pentaksub-pentaksub di perikatan dan saya beritahu, kamu selalu serang Anwar. Tapi bila sekarang Wan Saiful ke Wan Faisal saya lupa sebut babak video ni, jadi sekarang kamu kena berlaku adil. Ha, takkan itu sahaja. Saya tak mau sebenarnya ungkit isu, isu video Azmin. Tun pun sendiri dulu tidak memandang serius isu video Azmin. Sebab saya tahu zaman sekarang video ni ya, awak tengoklah AI macam mana. Jadi orang nak kata apa pun saya takkan terima. Ya? Ha, so ini perangai saya. So, peribadi pemimpin, I'm not interested tapi Tun tetap pemimpin yang saya paling sanjungi, paling hormati dan saya rasa pemimpin dan negarawan yang terulung. Namun kalau benda-benda tertentu saya tak setuju, saya perlu sebut dan boleh sebut. Contohnya baru-baru ni ada satu perkara yang saya tidak setuju dengan Tun, jadi saya sebut. Kalau awak tidak setuju dengan pemimpin yang awak Uh, sanjungi dan awak takut untuk kritik tetapi persekitaran pemimpin itu mahu awak kritik musuh pemimpin itu itu bukan lagi politik yang matang itu dah jadi benda lain itu bermakna mereka mahu awak jadi lah uh, uh, seolah-olah Awak ini dibayar. Saya bukannya dibayar. Okey. kemudian bila kita kritik atau kita memberi pendapat politik yang ikhlas tanpa memihak berkata dia ni sudah dibayar. itu memang lazimlah orang yang tidak boleh terima pemimpin mereka dikritik. Tun adalah negarawan. Kalau awak tuduh orang yang kritik Tun dengan cara baik sebagai dibayar atau makan dedak atau macam ni macam itu awak sebenarnya menghina tun awak bukan pertahan tun awak menghina tun kerana awak menurunkan martabat tun kepada level ya dia perlu dipuja awak kalau sokong tun awak tidak boleh kata sebarang yang buruk ya awak merendahkan martabat tun tun is a statesman. Tun adalah seorang pemimpin politik yang hebat. Dia semestinya hendak dengar kritikan. Kalau awak tidak boleh dengar, tak apa. Biar Tun dengar. Kalau Tun nak jawab, biar Tun yang jawab. So, hari itu contohnya, saya beritahu. Sekarang, ikut zaman, kalau awak rujuk balik. Politik Zahid sekarang kena dengan zaman. Tun has lost the plot. Dia tidak kena dengan zaman. It's not relevant for today's this thing. Itu pendapat saya. Itu bukan saya berkata Zaid ialah insan yang hebat kerana dia bersih dah, tak ada tak ada kena mengena dengan kes dia. Saya cerita politik dia, saya cerita berkenaan dengan zaman. Ini adalah benda-benda kritikan atau benda-benda yang orang berwawasan orang negarawan dia minat nak dengar apa pendapat dia orang mengapa dia berkata macam itu dia nak dengar dan kalau dia nak komen dia boleh komen faham sebab itu saya tak minat kalau ada sesiapa yang kemudiannya berkata oh dia cakap macam ini sebab tengok dia puji, puji Zaid sebab ha, Zaid ni ada kes lah apalah ha, orang tu tak matang saya tak mau komen. Lagipun I have a soft spot for certain people. So saya pun tak maulah. Ya, tak payah komen. Hmm? Tapi kalau anda yang tanya saya, ya, Tun adalah pemimpin yang saya paling kagumi. Tapi politik jenis memuja pemimpin itu saya tak mau. Ha. Saya kalau Anwar lakukan satu benda yang betul, saya kata betul. Saya dapati politik saya amat mudah bila saya berhenti Melihat peribadi pemimpin. Sebab semua orang tak, uh, they are not perfect. Okay? So, saya mendapatinya lebih mudah. Saya juga mendapatinya lebih realistik kerana ya, sampai bila kamu nak ratip isu Zahid, kes Zahid? Awak pilih lah, awak nak cerita babak kes Atau awak nak cerita babak politik dia Saya cerita babak politik Politik, strategi Tak ada kena-mengena dengan kes dia Saya cerita strategi dia dalam membawa barisan kepada PH Sama juga macam Tun, dulu bawa bersatu kepada DAP Saya juga tidak mahu terjebak dalam politik kebudak-budakan Dengan menjawab sesiapa dan beritahu, oh dia cakap macam ni. Awak tahu tak dulu dia cakap apa kepada saya? Awak tahu tak dia menipu? Tak payah. Tak payah jawab. Biar media sekalipun bawa kritikan pun saya tak jawab. Awak berani untuk menyatakan pendirian awak dalam politik, ulasan awak, pendapat awak, analisa awak, dan noktahlah. Kalau awak nak setuju, tak setuju, tak payah. Ya? Dan kemudian kalau orang komen di ruang komen, ada komen-komen jenis menghina ya atau memarahi awak kerana awak puji contohnya satu benda baik yang dilakukan oleh Zahid atau Anwar atau Anthony Locke atau apa sebab mereka kata oh itu bela lawan, awak tak boleh puji kau. Itu maknanya orang yang komen tu menghina awak, tidak hormat pada awak. Ya, mereka mahu awak ikut rentak mereka, sedapkan telinga mereka. Jadi awak buat keputusanlah awak nak mereka duduk di dalam ruang komen awak atau tidak. Kalau awak tak suka awak sekat. Sama lah awak nak buat ramalan. Saya buat ramalan berkenaan Sabah. Itu lazimnya penganalisa, pemerhati politik, pengulas politik, dia buat ramalan. Itu lazim. Tak salah buat ramalan. Kalau buat ramalan dan ramalan itu sesuatu yang tidak men, me, me, menyenangkan hati awak kerana ramalan itu memihak kepada pihak lawan jadi mereka mahu awak buat ramalan yang memihak kepada mereka itu bukan lagi ramalan itu penipuan kerana awak memaksa diri awak untuk memberi satu ramalan yang tidak menepati apa yang awak perhatikan dan kemudian contohnya saya buat ramalan berkenaan PRN Sabah dan kemudian pada hari pilihan raya, katakan ramalan saya salah. Of course, awak tahulah Laskar dan Petaksud mereka semua akan ambil peluang untuk serang saya. Ha, mereka akan masuk ruang komen dan mereka akan serang kan. So, ulah-ulah tindakan saya buat ramalan adalah sesuatu yang salah. Apa salahnya? So, pada masa itu saya akan guna peluang untuk buat pembersihan lah. Semua yang mengapu tu saya akan sekat lah udah so jangan buang masa saya bertunjuk kepada saya komen orang ini respon orang itu i i don't saya tak minat kalau saya nampak mereka pun tak faham apa yang saya sampaikan dan mereka buat andaian sendiri atau mereka terasa sebab dalam satu live yang sama ada nama Tun kemudian ada nama Zaid dan saya seolah-olah berkata Zaid lebih hebat bukan sebenarnya itu yang saya kata awak teliti betul-betul apa yang saya kata well lantak pilah I have said what I want to say dan saya berhenti di situ kalau orang nak kata saya dah makan dedak dan sebagainya let them say lah biarlah awak lihat saya tak pernah respon dalam ruang komen pun biarlah. Kalau melampau komen tu, saya sekat je. Yeah. It's very normal dalam negara ni, Laskar Cyber ni. Ha, dia ni dah makan dedak, itu dah makan dedak, dedak, dedak. In fact, dedak ni mula-mula yang ungkapkan dedak ni siapa? Tun, saya masih ingat, saya dapatinya lucu. Bila Tun cerita orang makan dedak or something like that lah, saya lupa makan dedak. Oh sudah dibeli. Ha. Biarlah, orang nak kata apa. Nah, ha. oh Regi terdesak dia pergi. No. Saya ikhlas. Sekarang pembangkang paling teruk. Banyak benda yang dia sebab dia nak yakinkan penyokong dia sokong pembangkang. Tetapi dia tidak jujur dengan pengikut dia dia buang masa pengikut dia banyak benda yang dia kata sana salah dia pun buat kesalahan itu bagi saya saya lebih pantang benda tu katakan esok entah macam mana tun kembali sebagai perdana menteri adakah saya akan gembira of course saya akan gembira of course saya akan gembira saya paling gembira tetapi lepas PRU 16 Anwar kekal sebagai pendana, Perdana Menteri, adakah saya akan sedih? Tidak. Tidak. Saya akan ikut dan terima keputusan PRU-16. Dan adakah saya makin condong ke arah barisan nasional? Ya. Saya rasa semua orang nampak. Dan saya dah beritahu sebab dia. Tapi adakah itu bermakna saya tidak lagi menghormati dan menyanjungi Tuan, no jadi selebihnya orang nak tambah dalca orang nak tambah tambah tolak apa yang saya kata beri persepsi mereka berkenaan niat saya atau mungkin saya telah dibayar oleh Zahid ke apa ke lah tak orang ada mulut dia boleh cakap lah so tak payahlah komen ya dan kepada anda nak buat ramalan Buatlah ramalan Tak salah buat ramalan Walaupun ramalan awak salah Nama pun ramalan Jangan biarkan sesiapa Membebani awak Menekan awak Supaya awak takut buat ramalan Dan seolah-olah jika ramalan awak salah Awak seorang yang bodoh ke Awak seorang Tak Jangan Orang-orang macam tu Kalau boleh ses, uh, Sekat je ya? uh, Jadikan Laman awak lebih berkualiti. Ya? Oh, itu sahaja mesej saya. So, saya takkan jawab secara spesifik kepada sesiapa. Ya? Dan uh, tak payahlah. Hmm. Lebih, and, and also I have soft spot for certain people. So, tak payah. Okay? Tapi, kalau... Tun... Bila awak... Attack orang yang kritik Tun atau dan dan attack awak itu serangan awak itu salah seperti serangan terhadap saya kononnya saya ya, seolah-olah saya memuji Zahid dan saya tidak indah Zahid ada kes ke apa ya awak buat andaian sendiri dan sebagainya dan awak tidak faham apa yang saya sebut awak sebenarnya merendahkan martabat tun kerana saya kira orang level tun ni dia suka diskusi macam ni dia nak tahu orang ni Mengapa dia kata macam itu Mengapa ada pendapat Yang mengatakan politik Saya ikut zaman ni Kritikkan semua orang Yang benar-benar Kalau benar-benar negarawan Dia nak dengar semua ni Masa saya berjumpa Tun Tun nak dengar sebenarnya Termasuk kritikan Dia dengar Sampai diberitahu tepat Depan-depan kepada dia Ramai orang anggap bukan saya yang beritahu. Ramai orang anggap parti pejuang ni parti bapa anak tapi so lebih baik Tun tak kekal sebagai presiden atau pengerusi pejuang or something like that lah. Tu nak dengar. Saya pun terbuka saya beritahu pada Tun. So kalau nak tahu secara elok tanya. Kalau nak buat andaian sendiri buatlah. Okay, I, I don't want to respond. Yeah? Okay, so biar seorang, biar dua orang, biar sepuluh orang, mereka ada kritikan terhadap saya, saya dibayar ke apa, saya takkan ungkit nama mereka dan saya takkan respon. Alright? Dan jangan panjangkan kepada saya, let them talk. Yeah? Let them, sometimes, Ah, saya bukan peminat Presiden Obama dulu, bekas Presiden Amerika, tapi dia ada satu line yang dia pernah sebut dalam satu Bawancara, and I love that line. Sometimes it's best to let people talk. Yeah, so let them talk. Okay, kamu nilaikan saya dengan sendiri. Yeah? Saya tak takut, tak gentar buat um, ramalan, tak buat perbandingan, buat teguran. Itu sahaja. Okay, saya dah berhenti buat uh, kalau benda-benda ni nak serang. Saya bukan serang pembangkang. Saya cuma Nyatakan bahawa Kalau jika ada benda yang tersasar Saya beritahu tersasar Kalau saya rasa ianya fitnah Saya beritahu fitnah Kalau putar belit Saya beritahu putar belit Lebih dari itu saya tak mahu ya? So in fact politik pun Awak percaya tak percaya Saya makin kurang minat ha, Itu reality okay? ha, So sehingga kita berjumpa Di live seterusnya Assalamualaikum Salam sejahtera Salam kongsi ketiga